Okey, Mula? Mula-mula. Mula-mula. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera tuan-puan. Selamat kembali ke sesi ceramah kedua. Pada hari yang kedua, Festa Persetaraan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan Maya UTM kedua. Atau ringkasnya FPKKP uh, UTM Maya 2.0. Secara umumnya, semua tahu bahawa Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan Johor dan unit OSH UTM khususnya berperanan untuk menjaga keselamatan dan kesihatan kerja di UTM dan Johor secara amnya. Salah satu upacara indah pekerja yang uh, sangat penting dan ingin dilindungi uh, ialah uh, deria pendengaran. Bagi mempunyai kesedaran tentang perkara ini, uh, ceramah bertajuk Adakah Telinga Anda Selamat akan disampaikan oleh Puan Nurul Janatul Salamah Binti Abdullah, uh, seorang... Uh, jururawat terlatih yang uh, pakar dalam bidang ini dan berpengalaman selama tujuh tahun bertugas di uh, JKKPP Johor uh, link hadiran dan link kuis akan tertera di ruangan comment every live 30 minit setelah ceramah bermula um, teruskan bersama kami bagi sesi pengumuman pemenang kuis dan uh, sesi yang ditunggu sesi cabutan bertuah di akhir ceramah nanti uh, tanpa membuang masa dan untuk mendengar lebih lanjut tentang segala ancaman dan bahaya yang mungkin uh, terkena pada telinga kita, saya dengan segala hormatnya mempersilakan Puan Nur Jantus Sama untuk memberikan ceramah beliau. Dipersilakan. Okey, uh, terima kasih kepada Dr. Zair, moderator untuk slot ceramah pada pagi ini. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan uh, selamat pagilah dan nak masuk tengah hari kan. Okey, saya ucapkan kepada semua yang uh, join kita punya uh, slot pada uh, pagi inilah. Okey, jadi sebelum saya memulakan uh, ceramah untuk hari ini yang bertajuk adakah telinga anda selamat? Okey, seperti yang telah diperkenalkan tadi oleh Dr. Zahir. Nama saya Nurul Janatus Salamah binti Abdullah. Okey, uh, telah berkhidmat selama tujuh tahun di Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan Johor. Uh, selama tujuh tahun ni saya di Seksyen Kesihatan Pekerjaan sebagai seorang uh, jururawat telatih lah. Okey, telah mengikuti uh, occupational health uh, nurse, kompetensi. Okey dan hari ini saya akan uh, share sedikitlah uh, sedikit sebanyak berkaitan dengan uh, pendengaran. Okey. Uh, betapa pentingnya pendengaran kita pada hari ini yang perlu kita jaga kerana sekali uh, pendengaran kita ini telah uh, rosak amat sukar untuk kita hendak kembalikan semula ke asal eh. Okay, next. Okey, jadi uh, skop saya untuk hari ini ada beberapa perkara lah. Okey, first kali saya akan uh, sentuh sikit berkaitan dengan background section kesihatan pekerjaan. Okey, mungkin dekat luar sana mungkin ramai yang masih tidak uh, mengetahui lah tentang uh, section saya. Okey, sebab kebanyakannya mungkin uh, agak pelik lah macam mana ada jurawat ataupun ada doktor dekat uh, Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan Johor. Okey, uh, saya juga akan... Uh, berkongsi okey berkaitan dengan perbezaan antara bunyi dan juga uh, kebisingan okey mungkin kita dah biasa dengan uh, term bunyi dan bising ni okey tapi macam mana kita nak tahu sama ada bunyi tersebut adalah normal okey ataupun uh, kebisingan yang kita uh, terdedah ni uh, memberikan uh, kerosakan kepada pendengaran kita eh dan seterusnya saya juga akan sentuh berkaitan dengan anatomi telinga Okay, anatomi telinga uh, saya akan sentuh sama ada daripada uh, telinga sama ada kita, uh, kita ni uh, normal Okay, sampailah ke no, uh, apabila pendengaran kita ni dah rosak Okay, saya akan sentuh macam mana dia punya patofisiologi Okay, lepas tu saya juga akan uh, sh uh, share berkaitan dengan perbezaan setiap jenis masalah pendengaran melalui audiogram Okay, so kita ada beberapa masalah pendengaran iaitu NIHL okey uh, hearing impairment dan juga standard Joshua Shift. Okay, jadi saya akan uh, explain lebih detail lagi okay, apa itu makna dan uh, makna dan sintem bagi setiap term-term tersebut. Okay. Next. Okay, next. Alright, so ini adalah uh, pengenalan sikit berkaitan dengan seksyen kesihatan pekerjaan. Okey, setiap uh, JKKP uh, Setiap JKKP negeri mempunyai uh, seksian kesihatan yang uh, sendirilah. Okay. So untuk uh, state Johor kami mempunyai uh, dua orang pegawai perubatan. Okay. Seorang ketua jurawat dan saya sendirilah seorang jurawat. Jadi dalam team kami ada empat uh, pegawai. Okay. Next. So uh, objektif utama ataupun fungsi utama uh, section kesihatan pekerjaan ni kami menguatkuasakan kehendak perundangan yang berkaitan dengan keselamatan dan kesihatan pekerjaan okey terutamanya uh, Osha lah. okey dan kami juga uh, menggalakkan promosi kesihatan dan perlindungan kesihatan di semua uh, perlindungan kesihatan di semua tempat kerja. Okey. So contohnya macam hari hari inilah. Okey. Uh, kami juga ada membuat ceramah-ceramah untuk uh, meningkatkan lagi kesedaran berkaitan dengan kesihatan pekerjaan. Okey. Sebab kebanyakannya uh, mengetahui tentang keselamatan. Okey. Sebab keselamatan ni biasanya orang boleh nampak dia punya kesan tu uh, secara terus. Okey. Uh, berbeza dengan uh, kesihatan pekerjaan. Sebab kesihatan dan pekerjaan ni biasanya penyakit pekerjaan ni dia memerlukan masa eh masa untuk seseorang itu mengalami simptom. Okey, jadi sebab itu mungkin ada ramai lagi yang belum sedar berkaitan dengan kesihatan pekerjaan ni. Okey, terus next Okey lepas tu kami juga uh, melakukan pemantauan penyakit pekerjaan dan juga keracunan di setiap negeri okey kami akan menerima uh, setiap pelaporan laporan JKKP7 ataupun uh, pelaporan abnormal use okey daripada se pelbagai sektor pekerjaanlah okey dan setelah kita menerima pelaporan tersebut uh, kami akan melakukan siasatan okey sebab tidak semua uh, penyakit yang dilaporkan ke JKKP melalui borang JKKP 7 dan juga abnormal use adalah berpunca daripada pekerjaan. Okey sebab uh, terutamanya hearing ni lah eh kita fokus kepada pendengaran pada hari ini uh, dia sangat subjektif dan boleh disebabkan oleh faktor-faktor lain juga. Okey next. Kami juga akan menganalisa data penyakit dan keracunan pekerjaan yang dilakukan. Okey, kita akan buat statistik dan sebagainya dan jika perlu kita akan share dengan jabatan-jabatan uh, lainlah terutamanya apabila kita melakukan uh, enforcement secara bersepadu yang memerlukan data-data daripada section kami. Okey. So, next itu sahaja untuk bahagian uh, section kami, okey, section kesihatan pekerjaan. Okey next. Okey, so kesihatan pekerjaan eh. Uh, saya nak tekankan kat sini apa itu maksudnya kesihatan pekerjaan. Okey, so kalau kesihatan pekerjaan, uh, pekerjaan ni bermaksud uh, apabila kita, okay, uh, kesan kita bekerja, kesan daripada kita bekerja ini memberi efek kepada kesihatan kita sendiri. Okey, so contohnya saya bagi contoh lah apabila kita bekerja di sesuatu tempat yang bising hmm. eh. Pada mulanya kita mula bekerja, kita berada dalam keadaan yang sihat. Okey, jadi apabila kita dah bekerja setahun, dua tahun, tiga tahun Okey, lama-lama apabila kita terdedah kepada bunyi bising ni Kita punya pendengaran merosot Okey, dan secara otomatiknya akan memberi efek kepada kita punya kesihatan uh, yang lain lah Okey, yang tu saya akan sentuh dalam uh, yang kemudian Okey, so apabila kita telah mengalami um, kesihatan yang merundum, okay, ia akan menjejaskan pekerjaan kita, okay. Kita dah tak boleh nak buat kerja macam biasa dan sebagainyalah. Itu yang memberi maksud kesihatan pekerjaan dan juga uh, penyakit pekerjaan, okay. Okay, next. So, uh, bunyi ataupun bising. Okay, bunyi ni Uh, kalau nak ikutkan maksudnya adalah tenaga dalam bentuk gelombang tekanan yang berubah dengan uh, cepat semasa ia bergerak melalui uh, udara dan juga media lain lah okey atau boleh diketik kata bunyi ni memang kita sentiasa terdedah okey sama uh, dia adalah bunyi okey yang normal yang kita tak rasa ia memberikan uh, kerosakan kepada kita okey berbeza dengan bising eh bising ni dia adalah uh, sebarang bunyi yang kita tak nak ataupun yang tak menyenangkan kita dan yang boleh merosakkan kita punya sistem pendengaran. Okey sebab tu uh, bising ni kita kena tahu dia punya level. Okey berapa paras yang sepatutnya. Okey dan berapa tempoh uh, durasi yang dibenarkan untuk kita terdedah kepada bunyi bising ni eh. Supaya ia tidak menjejaskan kita punya pendengaran dan juga kesihatan. Alright. Okay next. Okey, so ini yang dimaksudkan uh, dengan uh, paras yang dibenarkan dan juga paras yang uh Dibolehkanlah okey di paras mana yang kita boleh uh, perlu terdedah uh, yang dibolehkan terdedah tanpa menggunakan PPE dan paras mana yang kita perlu menggunakan uh, PPE okey dan paras mana juga yang boleh menyebabkan kerosakan telinga secara langsung okey kalau kita tengok dekat sini eh daripada paras kosong hingga 80 okey kita boleh uh, dibenarkan uh, kita, dibolehkan untuk terdedah pada paras kosong hingga 80 ini tanpa menggunakan PPE secara, selama 8 jam sebab paras ini dia ris kurang risiko eh kurang risiko untuk merosakkan pendengaran. Okey, tetapi kalau ikut ICOP bunyi bising, okey, uh, pada paras 82 dan ke atas, okey, paras ini dah dikategorikan sebagai paras bunyi berlebihan. Okey, jadi bila pada paras bunyi ber berlebihan, okey, apabila kita terdedah kepada paras bunyi ini iaitu 80 sehingga 110 okey bunyi ini boleh menyebabkan kerosakan apabila terdedah selama uh, beberapa tahun okey dia boleh menyebabkan kerosakan jika kita tidak memakai uh, PPE okey so PPE contohnya macam ear ear plug ear muff dan sebagainya lah okey uh, ikut pada kita punya paras pendedahan okey manakala pada paras 130 desibel okey sehingga 140 ia boleh menyebabkan kerosakan secara terus okey maksudnya Uh, boleh menyebabkan uh, gegendang telinga kita pecah. Okey biasanya yang itu uh, lah. okey bergantung kepada individu. Kebiasaannya yang boleh menyebabkan gegendang telinga kita pecah adalah apabila kita terdedah kepada bunyi 150 desibel dan ke atas. Jadi apabila uh, kita terdedah kepada uh, paras ini kita akan mula merasa sakit. Okey simptom kalau yang ini dia akan terus dapat simptom okey tetapi kita punya kerosakan pada telinga tu dah secara kekal lah. Maksudnya tympanic membrane kita dah pecah. Alright. Okay. So seterusnya. Okay. Pendedahan kepada bunyi ini adalah penyebab gangguan pendengaran. Okay. Kebanyakan kes di, sama ada di Malaysia ataupun di luar negara kebanyakan kes uh, hearing impairment adalah disebabkan oleh dua faktor. Eh dua faktor utama iaitu bunyi bising dan juga uh, disebabkan oleh faktor usia. Okey, tetapi kebanyakannya adalah uh, disebabkan oleh bunyi bising. Okey, dan bunyi bising uh, apa tu kita punya uh, pendengaran ni, uh, masalah pendengaran ni boleh Uh, juga bu boleh juga disebabkan oleh berkait dengan kesan-kesan sampingan yang lain okey contohnya kalau kita mengalami uh, penyakit diabetik ataupun uh, darah tinggi eh ada pengambilan ubat yang dalam jangka masa yang sama so dia boleh juga uh, bergabung menjadi uh, satu punca okey kepada hearing impairment nanti kita akan tengok satu persatulah okey punca-punca dan juga uh, perbezaan uh, berkaitan dengan uh, jenis hearing loss ni Okay, next. Alright. So, uh, uh, biasanya lah eh, yang berkaitan dengan uh, bunyi bising, kita namakan sebagai noise induced hearing loss. Okay. So, noise induced hearing loss ni adalah uh, masalah pendengaran yang khusus disebabkan oleh bunyi bising. Okay? Dan penyakit pekerjaan ini adalah antara penyakit utama pekerjaan yang dilaporkan kepada JKKP. Okay? Nanti kita akan share lah uh, kita punya statistik dari tahun ke tahun okay, memang uh, kes penyakit pekerjaan disebabkan oleh bunyi bising ni memang sangat-sangat ketara eh. dan jumlah ni dia semakin meningkat daripada tahun ke tahun. Okay, jarang uh, tak pernah lagi lah rasanya setakat ni uh, kes ini menurun. Eh. Kebanyak, uh, kebiasaannya dia memang meningkat. Okay, so next. Okay, so kalau kita tengok dekat sini, ini adalah pada tahun 2018. Okey pada tahun 2018 sebanyak 7258 kes telah dilaporkan yang ini kes untuk satu Malaysia. Okey so untuk tahun 2018 sahaja 6372 kes yang telah dilaporkan uh, oleh majikan ataupun OHD kepada JKKP yang menyatakan pekerja mengalami masalah pendengaran eh okay, kalau kita tengok kes-kes yang lain sangat jauh eh kebanyakannya adalah kes daripada Uh, disebabkan oleh bunyi bising Okay kalau kita tengok dekat sini Kes-kes uh, yang lain semuanya bawah seribu eh Yang kes yang paling banyak adalah kes hearing impairment Okay next Okay so kalau kita tengok juga Ini adalah pada tahun 2019 eh okay, Yang kat sini kita boleh tengok lah dekat, uh, dekat Johor, state Johor adalah sebanyak 1,258 kes eh ini dekat Johor saja. Ha kalau kita tengok dah satu Malaysia adalah 8997 kes. Okey so kes berkaitan dengan bunyi bising ni sangat banyak dan semakin tinggi daripada tahun ke tahun. Okey sebab itulah uh, pentingnya untuk kita adakan awareness bagi semua okey tak kira tak kisahlah sama ada kita ni daripada sektor mana okey untuk menjaga pendengaran kita dan melindungi serta mengelakkan daripada kerosakan telinga. Okey next Okey ini adalah uh, contoh kesan sampingan eh kesan kepada kita punya kesihatan iaitu tim uh, membrane kita pecah okey so kerosakan pada genggedang telinga seperti yang saya beritahu tadi okey biasanya kejadian seperti ini boleh berlaku apabila kita terdedah kepada bunyi bising pada paras 150 desibel okey so hmm. pada paras ini ia boleh menyebabkan uh, kecederaan ataupun uh, kerosakan kepada gegendang telinga okey selepas so, ni saya akan uh, share uh, apa yang kita panggil uh, simptom yang kita panggil okay, apabila mengalami uh, kerusakan pada gergenan telinga ni. Okay next. Okay so uh, kenapa kita nak berikan awareness ni eh kepada uh, semua berkaitan dengan uh, penjagaan uh, telinga. Okay so noise induced hearing loss ni okay dia ibarat uh, satu uh, penyakit yang sangat susah untuk kita sedar. Okay pada peringkat awal. Okey sebabnya uh, noise induced hearing loss ni biasanya efek dia pada frekuensi yang tinggi dulu okey jadi pada peringkat awal memang susah untuk seseorang yang mengalami hearing impairment untuk sedar mereka telah mengalami kerosakan telinga okey jadi apabila mereka sedar ia pun dah terlambat eh dah ter dah kronik sebabnya bila bila dia dah kronik mungkin dia dah uh, mengalami keterokan uh, dia bila dia dah mula merasa berdengung pada telinga dia okey dia dah mula uh, rasa dia dah susah nak dengar dengan baik terutamanya uh, untuk pronounce konsonan um, eh lepas tu uh, dia dah kena minta orang repeat banyak kali ah uh, kat situ baru dia akan sedar tapi sebenarnya bila dia sedar ataupun bila dia dah mula mengalami simptom simptom macam ni sebenarnya telinganya dah dah teruk eh dah teruk dan bila telinga kita dah teruk dia susah untuk uh, kembali pulih. Okey, apabila kita telah didiagnos sebagai hearing impairment, okey kebiasaannya pekerja tersebut akan kekal sebagai um, hearing impairment lah. Okey, dia susah nak uh, balik semula ke fungsi asal. Okey, jadi kesan-kesan um, macam ni dia memberi kesan kepada pekerja. Okey, first pekerja tak dapat nak meneruskan kerja semasa, okey. Sebab apabila kita telah pun kurang pendengaran, okey, kita dah tak boleh nak menerima arahan dengan baik, betul? Pastu kita juga uh, boleh terdedah kepada risiko aksiden uh, dekat tempat kerja, okey, sebabnya kita dah kurang pendengaran, betul tak? Okey, uh, kita dah tak, tak dapat nak dengar dah uh, jika ada amaran dan sebagainya, tak kurang pendengaran, okey jadinya uh, berkemungkinan tinggi untuk pekerja tersebut diberhentikan ataupun ditukarkan ke unit lain adalah tinggi, okey, jadi apabila uh, perkara ini berlaku, pekerja terpaksa lah mencari sumber pendapatan yang lain, betul? Okey, uh, sebab dah tak boleh nak buat OT, kalau sebelum ni boleh kerja uh, lama, sebab dah spesifik kerja dia dekat situ kan, kepakaran dia dekat situ, tapi tiba-tiba dah tak boleh nak buat kerja tersebut, okey, mungkin dah ditukarkan ke bahagian pengurusan dan sebagainya, okey, jadi dah tak dapat nak OT ataupun diberhentikan kerja, jadi pekerja terpaksa lah Uh, mencari sumber yang lain. Okay. Dan pekerja juga terpaksa untuk mencari alat bantu teling uh, bantuan telinga eh, untuk pendengaran. Okay. Kena tanggung kos lagi untuk perawatan dan sebagainya. Eh. Untuk jumpa konsultan, okay. uh, ENT dan sebagainya memerlukan kos. Okay, tak semua pekerja yang mendapatkan bantuan, okay, yang yang layak untuk mendapatkan bantuan. Okay, dan uh, kesan ini juga boleh memberi kesan kepada kehidupan sosial dan juga interaksi dengan orang lain okay? uh, Bayangkanlah kalau kita dekat dalam keluarga kita eh Dalam keluarga kita sendiri uh, Kalau dulu kita boleh dengar tangisan anak Kita boleh dengar um, bunyi kawan-kawan kita bercakap dan sebagainya Nak berborak senang kan So bila kita telah mengalami hearing impairment Perkara-perkara ini um, telah menjadi kekangan kepada kita eh jadi sebab itu uh, kita punya uh, social, kehidupan social kita akan berubah Okay dan secara tidak langsung akan menjejaskan emosi dan juga uh, Harga diri eh kita akan mula rasa down sebab uh, kita telah uh, Yelah sebab telinga ni adalah sensory yang paling utama eh Pada kita untuk berfungsi seperti uh, normal okay jadi, perkara-perkara um, ini boleh menjejaskan dan menyebabkan tekanan, eh, depression dan sebagainya, stres kepada uh, pekerja ataupun seseorang, individu tersebutlah. Okay, next. Okay, so uh, macam yang saya mention tadi eh, noise induced hearing loss ni ia mengambil masa yang lama. Okay, ada pekerja yang uh, mengambil masa 10 hingga 15 tahun, okay, baru sedar bahawa Uh, dia telah mengalami masalah pendengaran okey tak semestinya kita kerja 2 tahun 3 tahun masalah ini boleh uh, menyebabkan masalah pendengaran eh bunyi bising ni boleh menyebabkan masalah pendengaran ia memakan masa okey terutamanya uh, apabila kita terdedah daripada 82 desibel sehingga 110 10 desibel dia memang mengambil masa yang Uh, bertahun-tahun. Okey. Dia bergantung kepada individu dan juga bergantung kepada durasi dan ke, uh, kekuatan bunyi tersebut eh. Uh, sebab tu kita nanti akan tengok uh, macam mana kita nak tahu bahawa kita ni terdedah kepada bunyi bising eh. Kalau kita tengok kepada graf tadi tu. Macam mana kita nak tahu yang kita ni terdedah kepada bunyi bising. So kita ada dua method lah. Okey. Yang pertama uh, one meter rule. Okey. One meter rule maksudnya Apabila kita terpaksa meninggikan suara kita bermakna kita sedang berada dalam uh, situasi yang bising. Okay, jadi kita perlu mengambil langkah pencegahan lah. Okay, menggunakan PPE ataupun uh, mengurangkan durasi berada di tempat tersebut. Okay, yang kedua adalah untuk tahu paras bunyi bising tersebut kita uh, perlu menggunakan uh, noise Uh, indicator device. Okay. So alat tersebut akan menentukan berapa desibel, Okay. Uh, yang kita terdedah. Ha, terutamanya dekat bahagian-bahagian production lah. Biasanya kalau dekat kilang dan sebagainya. Eh. So uh, kita menggunakan alat ini untuk menentukan tahap bunyi bising. So apabila kita dah tahu berapa tahap bunyi bising di tempat kerja. Jadi kita akan melakukan langkah-langkah seterusnya lah. Alright. Okay next. Okay, so ini adalah anatomi telinga. Okay, sebelum kita nak tahu macam mana uh, telinga kita ni boleh rosak disebabkan oleh bunyi bising, kita kena tahu dululah. Uh, okay, proses yang normal. Okay, yang ni sangat penting sebab apabila kita tahu proses yang normal dan permasalahan dalam telinga kita, kita lebih sedar akan kepentingan untuk kita jaga pendengaran kita. Okay, uh, pada mulanya, uh, Bunyi bising ni dia akan datang daripada luarlah okey sebab telinga kita ni uh, terdiri daripada tiga bahagian okey bahagian yang pertama iaitu bahagian luar okey daripada ia uh, daripada kita punya cuping telinga ni eh outer ear okey kita semua dikurniakan dua pasang telinga kan okey jadi uh, kita ada out, outer ear okey lepas tu ear canal dan juga tympanic membrane okey so bahagian luar ni adalah cuping telinga kita okey dan bahagian tengah ini adalah uh, ear canal eh dan juga tympanic membrane ini dua organ uh, organ penting dekat dalam telinga kita lah okey dan bahagian telinga dalam pula okey terdiri daripada cochlea ni eh yang macam siput ni okey dan ada juga tulang-tulang kecil eh iaitu incus, malleus dan juga stapes okey so ketiga-tiga ni dia uh, adalah Telinga kecil, yang paling kecil dekat dalam tubuh badan manusia. Okay, so ini adalah bahagian telinga dalam. Okay, permasalahan, permasalahan kebanyakannya adalah uh, didapati daripada kedua-dua jenis lah. Cumanya saya akan explain kemudian okay, next Okay, so ini adalah kita punya uh, jenis hearing loss. Okay, sebab permasalahan telinga ini dia pecah kepada dua jenis eh dia di pecah kepada dua jenis hearing loss iaitu uh, outer and middle ear kita kategorikan sebagai conductive hearing loss okey dan juga bahagian dalam ni kita kategorikan dia sebagai sensory neural hearing loss okey dan NIHL ni noise induced hearing loss ni okey dia kebanyakannya berpunca daripada sensory neural hearing loss lah okey sebab dia disebabkan oleh Uh, kerosakan di bahagian telinga dalam itu kebanyakannya disebabkan oleh bunyi bising. Okey, kalau conductive hearing loss, okey, di bahagian kita punya telinga luar dan juga telinga tengah ni, okey, kebanyakannya dia berpunca daripada uh, trauma eh kita pernah accident dan sebagainya ada um, kemasukan benda-benda asing ke ke telinga kita, okey, dia disebabkan oleh faktor-faktor begitulah. Okey, mungkin juga disebabkan oleh infection, okey, dan juga em um, boleh juga disebabkan oleh uh, impacted earwax, ear okay? Earwax yang terkumpul dan keras, okay? ke bahagian telinga dalam. Jadi apabila bunyi daripada luar tadi uh, tidak dapat dialihkan ke bahagian telinga dalam, jadi telinga bahagian dalam tak dapat nak proses penghantaran. Uh, uh, kita punya signal Ke otak untuk diproses Okay uh, Tetapi untuk bahagian sensory neural hearing loss Pula, okay Apabila uh, telinga dalam kita ni uh, Rosak, okay Kat dalam telinga dalam kita ni uh, Mempunyai uh, fluid eh, Fluid dan juga uh, hair cell Okay, so apabila uh, Kerosakan pada hair cell kita ni tadi Menyebabkan gangguan untuk Uh, mengalirkan uh, signal ke bahagian otak Okay Next Okay so ini uh, Kita punya Telinga dalam lah okay yang berbentuk Siput ni adalah cochlea Okay dekat dalam cochlea ni macam yang saya Sebut tadi ada uh, cecair Okay dan juga ada uh, Hair cell okay So hair cell dan cecair ni okay, Apabila uh, bunyi Tadi uh, ditransmit daripada um, Luar, okey, pergi ke tympanic membrane Okey, lepas pergi ke tympanic membrane Tympanic membrane ni tadi Dia akan bergetar, okey Dia akan bergetar, okey, dia vibrate Okey, selepas dia vibrate Dia akan alihkan vibration tersebut Kepada tiga tulang kecil kita Okey, uh, tiga tulang kecil kita ni tadi Dia akan terima vibration dia Ibarat jambatan daripada telinga luar Ke telinga dalam, okey So di ibarat jambatan. Jadi dia akan alirkan vibration yang dia terima daripada tim, pen membrane ke bahagian uh, cochlea. Okay. So apabila uh, vibration tadi telah masuk ke bahagian cochlea, dia akan aktifkan, uh, cecair tadi akan aktifkan hair cell kita untuk bergetar. Okay. So getaran tersebut okay, akan menyebabkan uh, release neurotransmitter. Okay dia akan merilis uh, akan riliskan neurotransmitter so neurotransmitter ni tadi akan dihantar melalui auditory nerve ke bahagian kita punya brain okey untuk otak kita ni analisa bunyi tersebut bunyi apa dan sebagainya lah okey mungkin kita tak sedar uh, proses uh, patofisiologi yang dalam badan kita ni okey kita tak sedar so sebenarnya beginilah uh, cara kita uh, dapat mendengar dengan baik sebenarnya eh tetapi okey next Okay tetapi apabila berlakunya kerosakan pada kita punya hair cell eh yang ni khususnya uh, apabila kita terdedah kepada bunyi bising yang berlebihan dan juga dalam jangka masa yang uh, lama Okay sebab kita punya hair cell ni uh, macam badan kita jugalah okay apabila kita kerja keras hari-hari eh lama-lama kita juga akan jatuh sakit okay Begitu juga dengan kita punya Hair cell, okay, apabila dia menerima Semakin kuat dia menerima bunyi tersebut Okay, semakin kuat dia bekerja, okay Semakin kuat dia kena bergetar, okay Lama-lama dia akan tumbang, okay So apabila dia telah tumbang, okay Apabila dia dah rosak, sangat uh, Susah ataupun memang tak boleh lah Buat masa sekarang ni uh, Hair cell ini tak boleh Untuk dikembalikan seperti sedia kali Lagi, okay, so hair cell ni Adalah sangat penting, okay, apabila Ia dah rosak, memang susah untuk dipulihkan. Jadi yang kat sinilah yang sangat pentingnya untuk kita mengamalkan pencegahan sebelum berlakunya kerosakan kepada eh uh, hassle kita. Okey. Okey next. Okey. So selanjutnya eh uh, tadi kita telah selesailah dengan kita punya eh um, patofisiologi eh anatomi telinga kita kita dah faham macam mana kita ni mendengar dan macam mana pula kita punya telinga ni boleh rosak okey yang tadi kita dah faham part macam mana kerosakan tersebut boleh berlaku eh kadang-kadang ada orang dia tak faham okey uh, masalah kerosakan telinga luar dia ni berkaitan apa kerosakan telinga dalam dia ni berkaitan dengan apa okey so kebiasaannya a uh, sensory neural adalah uh, penyebab utama kepada Uh, pendedahan bunyi bising eh. Maksudnya bunyi bising dia menyebabkan uh, sensor, uh sensory neural hearing loss. Okay, bukan uh, conductive hearing loss. Okay, jadi sensory heu, uh, neural hearing loss ni kebiasaannya boleh dicegah. Okay, boleh dicegah dengan langkah-langkah uh, pencegahan dan juga kawalan bunyi bising dekat tempat kerja. Okay, jadi seterusnya kita pergi pula kepada audiometric program ni eh. Okay. Apa itu audiometric uh, program? Mungkin ada yang pernah berpengalaman um, menjalani ujian audiometric. Okay. Ada juga mungkin yang tak pernah dengar. Okay. Ataupun tak pernah um, menjalani langsung. Pernah dengar tapi tak pernah buat. Okay. So audiometric ni adalah sangat perlu eh. Sebab kita nak tahu um, tahap pendengaran kita eh. Kita nak tahu tahap pendengaran kita. Uh, so kita memerlukan satu uh, data. Okay. So ujian kepada kita punya pendengaran. Okey, jadi sebab itu kita perlu melakukan audiometri. Okey, siapa yang perlu melakukan audiometri ni? Adalah mereka yang mengalami masalah pendengaran. Okey, mereka yang terdedah kepada bunyi bising yang uh, diparas 85 desibel dan ke atas. Okey. So ujian audiometrik ni perlu dilakukan setiap tahun eh. So majikan perlu uh, lakukan ujian audiometrik ni setiap tahun kepada pekerja-pekerja yang terdedah kepada bunyi bising 85 ke atas lah. Okey bagi menentukan adakah langkah kawalan, langkah pencegahan yang dilakukan itu adalah berkesan. Okey. So pentingnya Uh, untuk ujian audiometri ni dijalankan dalam masa uh, selepas tiga bulan lah. Okey. Dalam masa tiga bulan selepas pekerja uh, mula kerja di uh, sesuatu company tu lah. Okey. So majikan perlu menjalankan tanggungjawab menghantar pekerja melakukan ujian audiometri. Okey. Lepas kita buat ujian audiometri ni tadi. Okey. Kita akan dapat uh, keputusan. Okey. Keputusan dia adalah dalam bentuk audiogram. Okey. So audiogram ni dia adalah Uh, rakaman dalam bentuk graf okay, yang dihasilkan oleh audiometer untuk menunjukkan tahap ketajaman pendengaran seseorang. Okay. Jadi apabila kita telah menjalani audiometri, okay, dekat audiogram kita tu nanti akan keluar result sama ada uh, kita mendengar dengan baik ataupun tidak okay, ataupun ada apa-apa permasalahan yang kita alami uh, dalam pendengaran kita. Okay. So melalui audiogram ni juga sebenarnya dapat membantu pihak majikan untuk memberikan kesedaran kepada pekerja okey sebab biasalah kalau kita sebagai pekerja bila kita uh, bila kita majikan ni kita cakap kepada pekerja uh, kita cakap tanpa bukti betul tak kita cakap bunyi bising ni boleh menyebabkan masalah pendengaran okey tapi mana buktinya okey sebab itulah kita bila kita dah buat audiogram okey apabila kita buat audiogram tiba-tiba tengok pekerja tersebut mengalami penyakit pekerjaan. Okey, ini adalah bukti. Okey, ini adalah bukti masalah pendengaran dia telah berlaku. Okey, kadang-kadang ada company dah buat macam-macam dah langkah pencegahan tapi kesedaran tu daripada pekerja tu tak ada lagi. Okey, kita suruh dia pakai aa, earplug tak pakai. Okey, kita suruh dia buat rotation job tak buat. Okey, so melalui Educream ni sebenarnya boleh juga memotivasikan pekerja untuk Uh, menjaga pendengaran mereka sendiri. Okey sebab untuk langkah kawalan dan pencegahan ni perlu daripada kedua-dua pihak iaitu pihak majikan dan juga pihak pekerja juga. Okey. So dalam masa yang sama uh, membantu juga okey audiogram ni nanti akan dilakukan oleh uh, juru teknik. Okey juru teknik uh, pusat uh, pemeriksaan audiometri uh, audiometrik ni lah. Okey. So uh, setelah uh, ujian tersebut keluar, uh, result dia dah keluar. Okey OHD akan uh, analisa balik Okey dia akan check dan tengok sama ada uh, Penyakit tersebut adalah disebabkan oleh bunyi bising ke Ataupun disebabkan oleh faktor usia ke Okey sebab uh, keputusan audiogram ni uh, Dia tak dapat nak menentukan sama ada Disebabkan oleh pekerjaan ataupun tidak Okey sebab kita perlu buat siasatan dengan uh, Tengok dia punya noise uh, exposure lagi Noise mapping dia Kita perlu interview pekerja dan sebagainya Baru OHD dapat finally kan, sama ada pekerja ini dapat hearing payment adalah disebabkan oleh pekerjaan ataupun tidak. Okey, kalau kita tengok daripada statistik tadi pun walaupun 8000 kes yang dilaporkan tetapi 5000 lebih yang uh, disahkan mengalami penyakit pekerjaan. Okey, tidak semestinya kita mengalami hearing payment kita uh, disebabkan oleh pekerjaan sebab Uh, bunyi bising ni dia luas. Okay, mungkin pekerja tersebut dapat daripada uh, luar. Mungkin daripada hobi dia, suka pakai earphone, suka uh, karaoke ke kan? Ataupun ada pengambilan ubatan dalam jangka masa yang lama dan sebagainya. Okay, jadi kat sini kita perlu tapis lagi. Okay, kes-kes yang uh, diterima tu. Okay, Uh, dalam masa yang sama juga dia bantu kita okay, Dalam merancang penyelesaian terhadap Masalah pendengaran macam yang saya uh, Cakap tadi lah eh dapat memotivasikan Pekerja okay dapat Merencanakan langkah-langkah pencegahan seperti uh, Pemberian PPE okay, Kalau uh, pekerja tersebut dah Mula mengalami standard uh, threshold shift Okay yang tu nanti saya akan bincangkan uh, Kemudian okay apabila Dia dah start mengalami standard threshold shift Okay ataupun pada uh, mail hearing impairment so kita perlu lakukan langkah-langkah pencegahan untuk mengelakkan pekerja ni daripada uh, pendengarannya semakin merosot. Okey dengan memberikan uh, PPE, dengan memberikan latihan, okey, melakukan injury control, okey dan sebagainya lah. Okey, next. Okey, so kita berkenalan dengan kita punya audiogram. Okey, so ini adalah audiogram kita. Okey. Pada paras kosong hingga 25 desibel, okey, kita sebenarnya dalam uh, normal hearing eh normal hearing ability. Okey tetapi jika kita punya bacaan audiogram kita lebih daripada 25 desibel, okey sebenarnya kita telah mula mengalami uh, hearing impairment. Okey. cumanya sama ada uh, hearing impairment kita tu adakah ianya teruk eh mild moderate okey moderately severe atau severe ataupun profound. Okey. So kebiasaannya lah eh Apabila kita telah mula mengalami hearing impairment Dia akan efek pada frekuensi Yang lebih tinggi dulu, okay Okay, dia akan pergi ke frekuensi Merosot pada frekuensi yang lebih tinggi Dan lama kelamaan dia akan pergi ke frekuensi Yang lebih rendah, okay Maksudnya kita makin lama makin dah tak dengar Pada bunyi yang uh, slow pun Okay Dan kebanyakan kes lah eh Kebanyakan kes, jika uh, pekerja tersebut lebih daripada 40 desibel okey di paras frekuensi yang rendah dan 70 desibel di, di paras frekuensi yang tinggi kebiasaannya faktornya bercampur okey dia bercampurlah antara bunyi bising dan juga kesan-kesan yang lain mungkin kesan uh, daripada pengambilan ubatan daripada penyakit yang sedia ada dan sebagainya lah okey so seterusnya Okey, ini adalah audiogram. Kalau yang kita nampak kat sini, okay, uh, ada tanda S, ada tanda bulat ni kan, okay, so dia adalah uh, uh, bermaksud telinga kanan dan juga telinga kiri, okay, ada audiogram yang pisahkan uh, keputusan telinga kanan dan juga keputusan telinga kiri, okay, ada audiogram yang dicantumkan sekali lah, okay, jadi untuk membezakan mana satu keputusan telinga kanan, uh, mana satu keputusan telinga kiri uh, dengan simbol tersebut, eh, simbol bulat ni menandakan telinga kanan telinga kanan okey dan simbol uh, x ni tadi menandakan telinga kiri okey so kalau kat sini kita boleh nampak uh, graf dia okey kalau kita masih berada di paras uh, 0 hingga 25 desibel maksudnya telinga kita masih okey okey bila dia dah lebih daripada 25 desibel okey bermaksud uh, telinga kita sudah mengalami kemerosotan okey so apabila kita telah mengalami kemerosotan uh, seperti yang saya cakap tadi, kita kena mula melakukan pencegahan okay, bagi mengelakkan telinga kita makin teruk. Okay, jadi audiogram ni kita nak tahu juga bila kita buat setiap tahun okay, sebab itu keperluannya untuk buat setiap tahun sebabnya contoh kalau uh, kita mula bekerja okey kita mula bekerja pada tahun yang ketiga okey pada tahun ketiga kita tengok bacaan kita normal okey sebab kita terdedah pada bunyi bising memang pekerjaan kita terdedah pada bunyi bising eh uh, pada tahun yang kedua kita check okey mungkin dah kurang 25 26 desibel pula okey maksudnya kita dah mula ada masalah pendengaran tetapi mild okey so sepatutnya bila kita dah ada di paras tersebut pihak majikan kena ambil action lah Okay, kena ambil action, kena buat langkah kawalan dan sebagainya Okay, bila tahun yang ketiga tu Kita check semula Okay, kita check lagi setiap tahun kan Kita check So, sekiranya Okay, pekerja tersebut semakin teruk Okay, sebab biasanya pekerja yang telah mengalami hearing impairment Biasanya uh, memang kekallah hearing impairment ni sampai bila-bila Okay, sebab macam yang saya cakap tadi uh, Jika uh, pendedahan pada bunyi bising ni Okay, uh, kita akan mengalami hearing loss yang berkekalan. Okey, jika disebabkan oleh pendedahan bunyi bising sebab kerosakan pada kita punya uh, hair cell. Okey. So, apabila uh, kita buat pada tahun yang ketiga eh, pada tahun yang ketiga jika kita punya um, telinga maksudnya pendengaran kita tu lebih mungkin 30 desibel, maksudnya makin teruk. Okey, kalau boleh kita nak dia maintain ataupun uh, tidak terlalu Uh, ketara. Okey perbezaan dia jika terlampau ketara bermakna kita punya kawalan tersebut um, gagal lah. Okay? Kita gagal untuk menjalankan pencegahan dan juga kawalan bunyi bising dekat tempat kerja. Okay? Tetapi uh, jika uh, ada juga kes sebenarnya dalam pengalaman saya, ada juga kes yang uh, di mana pekerja tersebut tiba-tiba dah tak ada hearing payment. Ah, kat situ agak masalah sikit lah. Okay? Sebabnya kita punya audiometrik ni, Okay, dia, uh, result dia akan bergantung juga kepada kaedah kita, uh, kita menjalankan audiometri Okay, sekiranya pekerja tersebut eh tidak berehat selama 14 jam Okay, sebelum menjalani audiogram Okay, result tersebut kita anggap tak valid lah Okay, sebab uh, keputusannya akan uh, salah Okay, dan kalau pekerja tersebut tidak faham Okay, kebanyakannya adalah foreigner worker lah Okay Uh, tak faham cara untuk melakukan uh, Ujian audiometrik Biasanya mereka akan main tekan sahajalah Okay so salah direction Untuk buat so result tersebut Juga akan uh, Salah lah jadi apabila dia Buat uh, retest pada tahun Hadapan mungkin dia dah okay sikit Dah pandai dan sebagainya dah mengikuti Langkah-langkah um, yang sepatutnya Apabila membuat ujian audiometrik so result tu uh, Mungkin dah boleh Okay so boleh uh, boleh juga perkara-perkara seperti ini berlaku lah semasa ujian audiometrik. Okey, jadi uh, majikan perlu make sure uh, ujian audiometrik ni dijalankan dengan betul bagi mendapatkan keputusan yang uh, tepat lah. Okey, sebab keputusan yang tepat ni dapat membantu juga uh, majikan dalam uh, um, merangka langkah-langkah okay, yang hendak dilakukan di tempat kerja. Okey, so next. Okay so ini adalah uh, pattern eh. Kalau NIHL ni kita panggil pattern. Pattern audiogram dia eh. Okay uh, selalunya uh, ramai yang tanya okay dia confused lah NIHL ni penyakit pekerjaan. Okay hearing payment ni pun masalah pendengaran juga. Okay mana satu sebenarnya yang betul-betul uh, penyakit pekerjaan. Okay sebenarnya NIHL ni dia adalah pattern uh, yang menandakan bahawa graf tersebut uh, uh, menunjukkan keputusan penyakit ni uh, masalah pendengaran ni disebabkan oleh pendedahan kepada bunyi bising. Okey macam yang saya cakap tadi, okey hearing impairment dia boleh disebabkan oleh faktor umur juga. Okey, jadi dia ada perbezaan pada dia punya graf. Graf untuk NIHL, okey kalau kita tengok kat sini biasanya akan ada notching di bahagian 3000, okey 3000 Hz, 4000 Hz, 6000 Hz, okey. Dan dia akan normal balik ke paras 8000 Hz. Okay. So uh, ini adalah antara uh, sim, apa tu simptom utamalah apabila kita nak tahu dia dia mengalami penyakit penyakit disebabkan oleh pekerjaan ataupun bunyi bising lah. Okay, bunyi bising. Kita tak boleh nak cakap uh, bunyi bising tersebut disebabkan pekerjaan. Okay. Boleh disebabkan oleh banyak faktor pula. Okay. nya dekat graf ni kita boleh katakan bahawa uh, pekerja tersebut mengalami hearing impairment disebabkan oleh terdedah kepada bunyi bising. Okay. Untuk mengetahui sama ada bunyi bising tu disebabkan oleh pekerjaan ataupun tidak, macam yang saya cakap tadi, kita kena refer balik kepada uh, noise uh, risk assessment dia lah. Okay. Okay next. Okey, ini uh, ini pula adalah graf yang menunjukkan uh, bahawa hearing impairment tersebut disebabkan oleh uh, faktor usia. Okey, so kalau kita tengok dekat graf ni, okey dekat 3000, 4000, uh, dekat 3000, 6000 dan 8000, okey dia makin uh, dia tak ada peningkatan. Okey, dia tak ada uh, sembuh balik dekat paras 8000 tersebut. Okey, dia makin turun. Okay, ini adalah disebabkan oleh faktor usia lah. Okey so kita nampaklah perbezaan graf tadi. So kalau kita in case lah ada majikan ataupun pekerja yang pernah mengalami hearing payment uh, ataupun yang pernah membuat ujian audiometrik mungkin lepas ni uh, biasanya bila kita dah dapat result majikan kena inform pada pekerja. Okey keputusan uh, daripada audiometrik uh, test tersebut. Okey jadi uh, bila bila kita dah ada uh, perkongsian macam ni, mungkin lepas ni uh, pekerja dah lebih aware lah, okay, berkaitan dengan uh, dia punya ujian audiometry. Okay, dah boleh tengok lah macam mana dia punya uh, bentuk graf dia, okay, sama ada disebabkan oleh uh, bunyi bising ataupun disebabkan oleh faktor usia, okay. Okay next. Okay, so ini kita pergi kepada hearing impairment, okay, ataupun kecacatan pendengaran. Macam yang saya cakap tadi, NIHL ni dia adalah Pattern kepada uh, hearing impairment tu lah. Okay. Sama ada hearing impairment ni disebabkan oleh pendedahan bunyi bising ataupun uh, disebabkan oleh faktor-faktor uh, usia. Okay. Jadi hearing impairment ni ia adalah kecacatan pendengaran ditarifkan sebagai purata aritematik bagi paras uh, ambang pendengaran kekal seseorang pekerja pada 500, 1200 dan 3000 Hz yang teranjak sebanyak 25 desibel atau lebih berbanding dengan paras rujukan audiometric standard. Okey, paras rujukan audiometric audiometric standard adalah kosong. Okey, jadi kita bezakan nanti kita akan buat kira-kira sikit eh. Okay, next. Okey, ini adalah contoh eh, ini contoh sahaja. Okey, um, perkiraan hearing payment, kita ambil graf daripada pekerja yang membuat ujian audiometri. Okey, sebagai contoh, yang ini adalah uh, telinga kanan eh, kita ambil seperti yang saya bagi tahu tadi, okey, hearing payment ni kita ambil bacaan daripada uh, 500, okey, 1000, 2000 dan 3000, okey. Kita ambil 4 frekuensi. Okey, uh, sebelum tu lagi Okey, kita ambil empat frekuensi eh. lima ratus, seribu, dua ribu dan juga tiga ribu. Okey, kita tengok dekat frekuensi tersebut, okey berapa desibel? Okey, contoh lima ratus dua puluh, okey seribu tiga lima, dua ribu tiga puluh desibel dan pada paras tiga ribu tiga puluh desibel. Okey, lepas tu kita buat calculation. Okey, next. Boleh kira sama-sama juga eh. Okay so ini adalah untuk kita kira purata. Okay jadi kita letakkan keempat-empat uh, bacaan desibel tadi. Okay iaitu 20, 35, 30 dan 30. Kita campur dan kemudian kita bagi kepada empat sebab kita ambil daripada empat frekuensi. Okay kemudian kita dapat 28.8 desibel. Okay so kalau dekat sini kita nampak dia lebih daripada 25 desibel. Okay. Uh, jadinya kalau lebih daripada 25 desibel okey kita bezakan dengan standard tadi kosong okey kalau lebih daripada 25 desibel maksudnya pekerja tersebut mengalami hearing impairment okey cuma mungkin yang ini di paras yang masih uh, mild lah okey dia masih uh, mild lagi jadi kita gunakan juga formula ini okey untuk telinga kiri juga okey alright okey so ini adalah standard uh, threshold shift okey Biasanya kebanyakannya uh, majikan lah ya eh, dia confused Antara standard threshold shift dan juga hearing impairment yang mana satu yang patut dilaporkan kepada JKKP. Okey sebab kadang-kadang kita ada terima banyak pelaporan daripada standard threshold shift yang mana uh, kes tersebut belum buat retest lagi pun. Okey baru dapat bacaan yang pertama standard threshold shift. Okey ada um, majikan yang mengatakan dia dapat uh, wrong information. Okey mengatakan standard threshold shift ni perlu lapor sebab ada dekat dalam atas. Ya yes, betul memang uh, standard threshold shift ni penting sebabnya kita perlu uh, buat ujian ulangan eh bagi pekerja yang mengalami standard threshold shift. Okey dalam masa tiga bulan pekerja-pekerja yang mengalami standard threshold shift ni perlu dites balik. Okey sebab STS ni eh panjang sangat dia punya nama kan sasul-sasul. Tersas Okey STS ni uh, dia boleh sembuh eh. Ada pekerja dia akan sembuh dalam masa empat puluh jam. Seawal empat puluh jam lah boleh sembuh. Maksudnya bacaan tu akan kembali normal. Tetapi yang tu kita panggil uh, temporary standard uh, threshold shift lah. Okay. Tetapi jika bacaan pada bacaan uh, ujian yang kedua sekiranya pekerja masih juga mengalami standard threshold shift maksudnya uh, pekerja ini telah mengalami permanent. Okay permanent threshold shift. Jadi apabila dia telah mengalami permanent barulah dilaporkan ke JKKP. Sama macam Uh, hearing impairment eh so apabila Result telah keluar dalam masa 7 hari majikan perlu melaporkan Ke uh, JKKP Okay menggunakan uh, Form JKKP 7 lah Okay uh, sama ada Majikan ataupun OHD lah okay Jika OHD yang melaporkan OHD perlu Maklumkan kepada uh, pihak majikan Okay uh, Kalau kita tengok sorry Okey. Kalau kita tengok dekat sini eh, uh, standard threshold shift ni dia adalah perubahan ketara dalam kemampuan pendengaran seseorang di satu ataupun kedua-dua telinga dengan purata 10 desibel ataupun lebih pada paras 2000 Hz, 3000 Hz dan juga 4000 Hz. Okey, dia berbeza dengan Uh, hearing impairment tadi. Okay. Jadi apabila kita dapat average uh, untuk ketiga-tiga uh, frekuensi ni tadi, okay, jika lebih daripada 10 desibel, so maksud, maksudnya pekerja tersebut telah mengalami standard choshoshi. Okay. So next. Okay, sama juga yang macam yang tadi, kita juga ada perkiraan bagi standard trash shift. Okay, cuma bezanya kita ambil daripada frekuensi yang berlainan lah iaitu 2,000, 3,000 dan 4,000. Okay, dan perbezaan juga dengan hearing impairment. Okay, standard trash shift ni uh, dia perlu dibezakan. Kalau tadi hearing impairment kita bezakan dengan standard iaitu kosong. Tetapi jika untuk standard treasure shift ni, kita bezakan bacaan daripada annual dan juga baseline. Okay, bacaan annual kita kena bezakan dengan bacaan Uh, baseline. Okay, kalau tengok dekat sini pada paras dua ribu perbezaan dia adalah sepuluh desibel. Pada paras tiga ribu perbezaan dia adalah lima belas dan pada paras empat ribu perbezaan dia adalah dua puluh desibel. Okay, next. Okay, tapi perkiraan dia adalah sama. Okay, Iaitu kita campurkan ketiga-tiga perbezaan tadi nilai perbezaan tadi kita campurkan iaitu sepuluh, lima belas dan juga dua puluh kita kena bahagikan dengan tiga frekuensi. Sebab yang ni kita ambil tiga frekuensi. Kalau hearing payment tadi kita ambil empat. So yang sebab tu kita bahagi empat. Tetapi uh, untuk STS kita ambil tiga frekuensi jadi kita kena bahagi dengan tiga. Okay kita dapat jawapan dia adalah 15 desibel. Okay seperti yang saya mention tadi apabila uh, purata perbezaan tadi tu adalah lebih daripada 10 desibel maknanya pekerja tersebut telah mengalami standard threshold shift. Okay dan um, Formula ni juga kita gunakan untuk telinga kiri juga. Ini tadi telinga kanan kan? Okey, jadi kita gunakan formula ni juga untuk telinga yang kiri juga. Okey, tetapi, okey, okey, tetapi uh, perhitungan yang serupa perlu diguna pakai untuk menentukan anjakan ambang standard pada uh, telinga ni lah. Okey, yang masa, macam saya masukkan tadi. Okey, next. Okay, so untuk perkongsian, perkongsian saya pada hari ini, okay, uh, macam daripada tadi lah, eh, kita telah um, kita telah cover daripada anatomi telinga, daripada uh, masalah uh, pendengaran, okay, jenis-jenis uh, iaitu hearing loss, uh, ada konduktif dan juga sensory neural, okay, kita dapat bezakan apa itu NIHL dan juga hearing payment, okay, NIHL ni dia adalah pattern dan hearing payment ni dia adalah tahap uh, pendengaran kita lah maksudnya uh, tahap kemerosotan uh, pendengaran okey apa pula standard threshold shift okey standard threshold shift ni ada dua kategori pula iaitu temporary dan juga permanent okey so kita dah dapat tahu uh, Efek-efeknya okey apabila kita mengalami masalah ke masalah pendengaran okey boleh juga menyebabkan masalah kesihatan yang lain dan juga masalah terhadap kita punya kehidupan dan juga pekerjaan okey jadi hendak saya tekan kat sini bahawa pencemaran bunyi ni ia adalah ibarat um, bahaya dalam senyap okey ke kalau kita bekerja dekat tempat tinggi okey kita boleh jatuh kalau kita uh, bekerja dengan benda tajam okey mungkin jari boleh terpotong so kita boleh nampak benda tu secara fizikal okey tetapi uh, masalah pendengaran ni uh, amat sukar untuk kita detect di peringkat awal okey dan dia tak memberikan simptom pun pada peringkat awal. Okey, apabila uh, tahap kemerosotan kita tu dah di tahap yang kritikal barulah kita dapat detect. Okey, dan pada masa ketika itu mungkin dah terlambat dah pun untuk kita mengambil sebarang uh, pencegahan dan juga kawalan okey untuk diri kita ataupun di tempat kerja. Okey, jadi uh, pencemaran bunyi ni eh pendedahan bunyi yang melampau ni boleh mempengaruhi kesihatan dan juga keluarga kita okey jadi um, di sini saya ingin pesan okey uh, cegahlah sebelum kita terlambat okey kita tak nak kita mula mengalami masalah pendengaran di usia muda eh sebab banyak kes yang kita terima adalah daripada ada juga daripada usia-usia yang muda tetapi mungkin bekerja daripada peringkat umur yang muda juga okey tetapi umur 25 umur 26 27 pun ada dah yang mengalami penyakit permanent uh, hearing loss ni eh. Okay, so itu sahajalah untuk perkongsian saya sedikit sebanyak pada hari ini berkaitan dengan um, adakah telinga kita selamat. Okay, jadi fikir-fikirkanlah ya eh, pada sesiapa yang terdedah kepada bunyi bising ni sama ada um, di tempat kerja ataupun di persekitaran kita sekalipun lah. Okay, uh, fikir-fikirkanlah ya eh, adakah kita menjaga telinga kita dengan baik. Okey, saya serahkan kepada uh, Dr. Zain lah untuk jika ada sebarang soalan yang ingin dikemukakan. Uh, terima kasih di atas pengkongsian tersebut. Um, saya sebenarnya terkejut melihat statistik tu. Tak menyangka bahawa uh, masalah pendengarannya adalah masalah yang paling besar di sektor pekerjaan sebenarnya. Dan uh, memang betul, cegah sebelum terlambat. Dan biasanya dah terlambat baru kita sedar perkara ni berlaku. Ada satu soalan daripada uh, penonton. Ya. Yeah. Um, Tuan Syah Waludin Ghazali bertanya. Mm -hmm. tentang ujian audiogram. Adakah ujian tersebut boleh uh, dilakukan secara persendian atau perlu mendapat arahan daripada pihak pengurusan? Saya tambah sikit soalan dia. Kalau kita nak buat dekat mana sebenarnya? Bukan semua klinik. Ada benda ni rasanya. Okay. Okay. Terima kasih ya di atas soalan tersebut. Okay. Sebenarnya um... Kalau nak buat persendirian itu tak ada masalah lah tetapi kita kena tahu juga sama ada kita ni terdedah kepada bunyi bising ataupun tidak. Okey. So biasanya uh, apabila kita nak tahu kita ni terdedah seperti yang saya inform tadi, uh, kita perlu melakukan uh, noise risk assessment. Okey. Apabila kita dah lakukan noise risk assessment, uh, jika kita adalah antara pekerja yang merupakan uh, terdedah kepada bunyi bising, then memang kita kena Uh, dihantar untuk melakukan pemeriksaan audiometri. Okey. Uh, sepatutnya um, sepatutnya majikan sendiri perlu aware lah. Okey. Memang di dalam uh, peraturan perlu melakukan uh, menghantar pekerja ke audiometri. Okey. Uh, untuk soalan yang berkaitan dengan um, pusat audiometri tadi tu kan. Okey. So, untuk pusat audiometri ni okey, yang berdaftar kepada JKKP boleh uh, melayari website JKKP eh uh, melayari okay. website JKKP kita ada list uh, yang berdaftar okey puan soalan seterusnya uh, bagaimana nak tentukan hearing impairment ni berlaku disebabkan oleh kerjaan bukan sebab lain sebab tengah muzik terlalu kuat ke okey okey uh, sorry eh tadi sebab untuk yang soalan tadi tu okey untuk audiometric center ni boleh check dekat mykkp Okey, uh, rasanya semua majikan telah berdaftar dengan uh, mendaftar dengan JKKP. Okey, jadinya um, dekat a uh, MyKKP ada list-list audiometric -list, uh, testing center yang berdaftar yang mana telah mendapat lesen daripada pihak JKKP. Okey, itu tambahan sikitlah untuk soalan tadi eh. Hmm. Okey, so tadi soalan apa tadi? Yang uh, berkaitan Bagaimana nak tahu Masalah pendengaran tu disebabkan oleh pekerjaan, bukan disebabkan oleh sumber lain, faktor lain. Oh. Uh, alright. So yang tadi graf yang berkaitan graf tadi eh, kita balik kepada graf tadi. Okay, graf tadi dia ada uh, dia ada noise induced hearing loss pattern kan? Okay. Uh, noise induced uh, hearing loss pattern ni tadi okay uh, jika dia punya graf tu adalah disebabkan uh, graf ni menunjukkan NIHL Okey tetapi sama ada dia terdedah kepada bunyi itu disebabkan oleh pekerjaan ataupun tidak. Okey uh, ini perlu disahkan oleh OHD. Okey OHD dia akan club patient. Okey di mana OHD sendiri yang akan analisa uh, graf tersebut uh, dan mengesahkan uh, dan akan membuat temubuah juga eh. Sebabnya biasanya OHD dia akan minta kita punya report NRA. Okey nak tahu juga skop kerja pekerja ni adakah pekerja ini uh, berada di tempat yang memang terdedah kepada bunyi bising. Okey baru a uh, OHD boleh uh, mengeluarkan diagnosis uh, penyakit tersebut adalah disebabkan oleh uh, pekerjaan. Okey terima kasih puan Nur Janah. Rasa itu sahaja masih kita ada untuk sesi ceramah ni. Uh, banyak lagi soalan sebenarnya tapi tak sempat nak tanya. Um uh, saya harapkan uh, melalui perkongsian ini semua uh, para hadirin dapat uh, menyedari kepentingan menjaga telinga ni sebab dia dah pembunuh senyap dan uh, kita perlu jaga telinga kita sendiri sebenarnya. Okey tak tak boleh nak harapkan majikan untuk jaga telinga kita sebab akhirnya kita yang tak dengar. Okay? Betul. Uh, saya bagi pihak a APK KEP UTM Maya 2.0 mengucapkan ribuan terima kasih kepada puan kerana kesudian menyampaikan ceramah hari ini dan juga kepada semua penonton yang hadir bersama kita um, um teruskan mengikuti sesi ceramah uh, akan datang pada pukul 2.30 petang nanti um Sebelum kita berakhir, saya nak mengumumkan pemenang kuis uh, pada sesi ceramah ini iaitu Tuan Rozaini bin Muhammad Zainuddin, staff UTMKL. Tania, uh, anda akan mendapat voucher grab nilai uh, RM20. Okay. Um, saya mohon maaf di atas segala kekurangan uh, sepanjang sesi ini berlangsung. Okay. Uh, saya akan serahkan semula majlis kepada Tuan uh, Pengejar Majlis okay. untuk sesi yang ditunggu sesi cabutan petua. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada uh, Puan Nurul Jannah Tussalamah Okay, Puan Nurul Jannah di atas uh, perkongsian berkenaan dengan uh, adakah telinga kita selamat eh berkenaan dengan aspek uh, kebisinganlah eh. Right. Uh, terima kasih banyak kepada Puan Nurul Jannah dan uh, Dr. Zahir selaku moderator. Alright tuan-tuan dan puan-puan, kita teruskan lagi acara kita pada tengah hari ini Dengan sesi cabutan bertuah seperti biasa, nampak muka saya Adalah sesi cabutan bertuah, jadi siapa nak sila komen di bahagian ruangan, ruangan komen Saya nak, saya nak, saya nak, okay alright So saya akan teruskan dengan sesi kita, kita ada lima putaran Okay, lima sesi cabutan bertuah pada tengah hari ini So untuk makluman tuan-tuan dan puan uh, entry untuk uh, cabutan bertuah ini saya akan ambil daripada link attendance yang telah diisi oleh tuan-tuan dan puan pada sesi ceramah kebisingan tadi. Right. So untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan kita punya entry pada sesi tengah hari ini adalah sebanyak 280 entry. Right sebanyak 280 entry dan saya fahamkan di FB Live sekarang senang menonton adalah seramai 120 orang. Right, 120 orang. Okay, tanpa membuang masa, kita teruskan kepada putaran yang pertama. Baik tuan-tuan dan kita saksikan siapakah pemenang bertuah yang pertama. Siti Nur Hamizah binti Abbas. Siti Nurhamidzah binti Abbas Siti Nurhamidzah sila dropkan komen di ruangan chat FB live Dengan menyatakan saya ada untuk melayakkan diri anda memenangi Voucher Grab bernilai RM20 Alright Siti Nurhamidzah Sila type di ruangan, ruangan komen FB live dengan menaip saya ada untuk melayakkan diri anda memenangi voucher Siti Nurhamidzah satu Siti Nurhamizah 2. Saya akan count kaun, counting 5 kali saja eh. Siti Nurhamizah 3. Siti Nurhamizah 4. Siti Nurhamizah 5 Tak ada. Tak ada kita pusing lagi. Kita remove Siti Nurhamizah daripada entry. Kita pusing lagi tuan-tuan dan perempuan. Right? Mari kita sama-sama nantikan siapakah pemenang pertama cabutan bertuah kita pada sesi tengah hari ini. Nur Farhana Hasmuni. Nur Farhana Hasmuni. Tak salah saya dia salah seorang daripada moderator ya? Bukan tak? Nur Farhana Hasmuni. Sila komen di ruangan chat FB Live dengan menaik saya ada untuk menaikkan diri anda memenangi voucher grab bernilai RM20 Nur Fahana Hasmuni Nur Farhana 1 Nur Farhana 2 Nur Farhana 3 Nur Farhana 4 ada Nur Fahana Asmuni. Alright. Tahniah kepada Nur Fahana Asmuni bila screenshot paparan screen di FB Live dan WhatsApp saya di talian 0133990108. Alright, tuan-tuan dan puan-puan, kita teruskan kepada cabutan bertuah yang kedua. Kita ada lima sesi cabutan bertuah yang tengah hari ini. Kalau tak sempat, kita akan bawa surat tu ke sesi petang. Alright. Hari sama-sama kita nantikan Dina Amalia Nordin. Dina Amalia Norde. Nak minta maaf Tuan-tuan dan Puan-puan kadang-kadang uh, Paparan di FB live adalah sedikit lag daripada apa yang saya lihat di sini So uh, kalau Nama anda terpapar di paparan FB live Tolong respon dengan cepat Pastikan tak jari-jari anda menaip dengan begitu laju untuk menaip nama anda Ataupun bukan menaip nama anda, menaip saya ada eh, Untuk melayakkan jari anda memenangi voucher. Dina Amalia Sila respon di ruangan chat dengan menyatakan saya ada. Ina Amalia 1. Ina Amalia 2. Ina Amalia 3. Ina Amalia 4. Ina Amalia 5. Tak ada. Tak ada. Remove. Amalia daripada kita punya entry dan kita putar lagi. Ada empat lagi slot eh. Tuan-tuan dan perempuan, empat lagi slot untuk dimenangi. Mari kita lihat siapakah yang bertuah bagi slot keempat. Nur Haida binti Hamdan. Haida binti Hamdan tahniah anda adalah pemenang cabutan pertuah yang keempat sila munculkan diri anda di ruangan komen dengan menaip saya ada untuk layakkan diri anda memenangi voucher Grab bernilai RM20. Alright Nor Haida 1, Nor Haida 2, Nor Haida 3, Nor Haida 4, Nor Haida nak hampir, hampir nama. Okey bukan eh, bukan eh. Nur Haida binti Hamdan. Nur Haida Hima. Tak ada. Close. Kita remove Nur Haida daripada entry cabutan bertuah kita. Dan kita pusing lagi tuan-tuan dan puan-puan. Come on, come on. Bersedia. Jari-jari anda bersedia di ruangan komen untuk menaip saya ada. Jika nama anak nama anda terpapar di ruangan chat FB. Right Muhammad Bukhari bin Rosli. Encik Muhammad Bukhari bin Rosli. Muhammad Bukhari bin Rosli, sila munculkan diri anda di ruangan chat FB Live dengan menaik saya ada Muhammad Bukhari Muhammad Bukhari 1 Muhammad Bukhari 2 Muhammad Bukhari 3 ada Encik Bukhari. Alright. Alhamdulillah. Tanya Encik Bukhari. Sila screenshot paparan di FB Live dan WhatsApp saya di talian 0133990108. Nur Aida Hamdan baru respon saya ada. Minta maaf eh Puan eh. Minta maaf sebab uh, saya hanya call up nama sebanyak lima kali sahaja. Saya rasa saya call up tu dah cukup slow eh. Saya rasa tak ada lag. Saya boleh nampak uh, respon di FB Live. Okey, kita teruskan lagi dengan putaran yang ketiga. Kita ada tiga lagi cabutan bertuah. Alright. Tiga lagi cabutan bertuah. Puan Nazirah binti Muhammad Desah. Puan Naz Nazirah. Puan Nazirah. Puan Nazirah Zira binti Muhammad Desah. Sila munculkan diri anda di ruangan chat FB untuk melayakkan diri anda memenangi voucher Grab bernilai RM20 dengan menaip saya ada. Nazira binti Muhammad Desah. Siapa? Siapa? Banyak ni. Nazira Muhammad Desah. Alright. Tulisan jauhi ya eh, nama dia. Alhamdulillah. Tanya kepada Puan Nazira. Anda telah berjaya memenangi voucher Grab bernilai RM20. Pastikan anda screenshot paparan screen FB Live dan WhatsApp saya di talian 013 399 0108. Alright, tuan-tuan dan puan-puan, kita ada dua lagi slot cabutan bertuah. Mari kita lihat siapakah yang bertuah untuk dua slot yang terakhir ini. Dua slot lagi ya, tuan-tuan dan puan-puan. Dua slot lagi, dua slot lagi. Kong Ziling, Ling. Kong Ziling. Ling tanya kepada Kong Ziling sila munculkan diri anda di ruangan chat dengan menaip saya ada untuk layakkan diri anda memenangi memenangi hadiah voucher Grab bernilai RM20 Kong Ziling Kong Ziling 1 Kong Ziling 2 Kong Ziling 3 Kong Ziling empat Kongziling lima Tak ada Kongziling tak ada Tak apa Kita teruskan lagi Ada dua lagi cabutan yang kita akan Berikan Cabutan bertuah yang kita berikan kepada anda semua Mari kita lihat siapakah yang bertuah itu Azizah Abdul Samad Puan Azizah Abdul Samad, sila munculkan diri anda di ruangan chat dengan menaik saya ada. Puan Azizah Abdul Samad. Puan Azizah Abdul Samad satu. Puan Azizah Abdul Samad dua. Puan Azizah Abdul Samad tiga. Puan Azizah Abdul Samad 4 Puan Azizah Abdul Samad 5 Tak ada, tak ada juga tuan-tuan dan perempuan Ada, Alhamdulillah Azizah Abdul Samad ada Okey tuan-tuan dan perempuan kita hanya tinggal satu saja lagi and, uh, Satu saja lagi uh, putaran eh untuk kita mendapatkan satu slot Last hadiah cakap tuan, tuan bagi sesi tengah hari ini. Jadi Puan Azizah tolong screenshot Uh, paparan FB Live dan WhatsApp saya di talian 0133990108. Alright. So kita teruskan tuan-tuan dan puan-puan untuk mencari siapakah yang bertuah. Pemenang bertuah terakhir bagi sesi tengah hari ini. Mari kita saksikan tuan-tuan dan puan-puan siapakah yang bertuah. Muhammad Akmal bin Muhammad Rafi. Muhammad Akmal bin Muhammad Rafi. Muhammad Akmal sila munculkan diri anda di ruangan komen chat FB Live dengan menaip saya ada untuk melayakkan diri anda untuk memenangi voucher bernilai RM20 daripada Grab. Alright? Muhammad Akmal 1. Muhammad Akmal 2. Ada Akmal Rafi. Betul lah kan Akmal Rafi, Muhammad Akmal bin Muhammad Rafi. Nama FB dia Akmal Rafi. Alright, tahniah kepada Muhammad Akmal bin Muhammad Rafi. Sila screenshot paparan di FB Live dan WhatsApp saya di talian 013-399-0108. Alright, tuan-tuan dan puan-puan, terima kasih kerana menyertai kami bagi sesi tengah hari ini, sesi ceramah tengah hari ini dan sesi cabutan bertuah tengah hari ini. Jadi kepada tuan-tuan dan puan-puan semua, boleh, lepas ni boleh pergi lunch, selamat menjamu selera dan teruskan bersama kami pada sesi 2.30 petang untuk sesi ceramah seterusnya dan terus kekal pada sesi ceramah tersebut kerana kita akan ada sesi cabutan bertuah terakhir pada hari ini pada dijangka pada pukul 3.30 petang. Alright. Terima kasih tuan-tuan dan puan-puan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.